Imam Malik ini kan meninggal dunia tahun 179, akhir abad kedua Hijrah. Pada masa itu pun orang ramai sudah tidak peduli tasawuf ni, sehingga Imam Malik menyebutkan dengan kata-katanya yang hebat, siapa yang belajar berilmu dan beramal dengan fiqh saja, tidak belajar tasawuf, dia telah berdosa besar, dia telah fasik. Makna fasik ni berdosa besar. Siapa hanya belajar tasawuf saja tanpa fiqh, dia jadi zindik, terkeluar Islam. Siapa menggabungkan fiqh dengan tasawuf, maka dia sampailah kepada hakikat yang sebenar. Ini Imam Malik. Maknanya perkara ni sudah berlaku. Tentunya zaman sekarang ni, zaman kita ni tentu lebih teruk. Saya selalu dah cerita tuan-tuan, zaman awal Islam dia terbalik macam mana amalan zikir dan tafakur itulah yang diajarkan oleh Rasulullah, diamalkan oleh para sahabat zaman Mekah, zaman Madinah. Di Mekah saja tak kurang selama 12 tahun Rasulullah ajak para sahabat di Mekah berzikir tafakur. Sesudah mereka zikir tafakur, hati mereka sudah dihidupkan oleh Allah dengan zikrullah, baru diwajibkan solat pada malam Isra' Mi'raj. Kira-kira 12 tahun. Cuba kita bayangkan, siang malam berzikir di bawah pimpinan Rasulullah. Tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kuliah kita pada malam ini adalah berkaitan dengan maksud ayat yang telah saya bacakan tadi, iaitu ayat ke-7 daripada suratul Anbiya. Bismillahirrahmanirrahim. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Sekiranya kamu tak tahu, maka hendaklah kamu tanya pada ahla zikri. Bila kita menghadapi masalah, terutamanya masalah agama atau apa juga masalah, Allah bagi tahu kita, tanyalah kepada ahla zikri, pada ahli zikir. Mungkin ada di antara kita baru kita dengar. Masa saya kali pertama dengar keterangan daripada guru saya pun terperanjat juga. Kenapa kita diperintah oleh Allah, kalau kita ada masalah, untuk dapat menyelesaikannya cara yang baik, mesti kita tanya kepada ahli zikir. Pertama sekali, sebab yang utama sekali ialah kerana ahli zikir itu manusia yang paling cerdik. Manusia yang paling cerdik ialah ahli zikir. Satu ketika Rasulullah pernah ditanya oleh sahabat, Man aqyasun nasi ya Rasulullah. Ya Rasulullah, manusia yang paling cerdik itu yang mana ya Rasulullah? Ya, para sahabat tanya kepada Rasulullah, siapakah orang yang paling cerdik, paling bijaksana? Maka Rasulullah jawab dengan sabdanya, aksaruhum lillahi zikron walil mauti isti'dadan. Rasulullah jawab, manusia yang paling cerdik yang ada dua ciri. Pertama, aksaruhum lillahi zikron. Yang pertama, paling banyak mengingati Allah, paling banyak berzikir. Yang kedua, paling banyak menyediakan bekal untuk mati. Jadi
Karena itulah maka Allah perintah kita, kalau kita ada masalah, nak dapat jawapan atau penyelesaian yang terbaik, hendaklah kita tanya ahli zikir, karena ahli zikir manusia yang paling cerdik dan paling banyak menjadikan bekal untuk mati. Maksud paling banyak menjadikan bekal untuk mati itu, orang yang paling banyak berzikir ni lebih banyak memikirkan kepentingan akhirat daripada dunia. Bal tu'sirunal hayatad dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Bahkan kamu tetap mengutamakan dunia, padahal akhirat itu khairun, lebih baik, wa abqa, lebih kekal. Maka orang yang cerdik sentiasa mengutamakan akhirat dari dunia, karena akhirat lebih baik atau terbaik dan kekal. Jadi munasabah tuan-tuan. Kemudian kita tengok contoh ya. Manusia yang paling banyak zikir yang mengutamakan akhirat, jawabannya ialah Rasulullah. Rasulullah adalah manusia yang paling banyak berzikir dan mengutamakan akhirat. Sehingga kita kalau mau dapat, ya, kalau kita mau mendapat contoh teladan daripada Rasulullah pun, atau selalu yang disebutkan uswah hasanah pun, disyaratkan banyak zikir dan utamakan akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wa yawmal akhirah wa dzakarallaha katsira. Kita akan hanya dapat contoh teladan zahir batin dunia akhirat dari Rasulullah apabila kita banyak zikir, maukan kebaikan akhirat dan maukan Allah. Sama saja. Jadi kerana itulah maka bila kita menghadapi masalah untuk mendapat jawapan yang terbaik, kita tanya ahli zikir. Tapi kita tak tahu siapa ahli zikir. Ini yang jadi masalah. Kita tak tahu siapa ahli zikir. Kalau zaman Rasulullah lah ahli zikir. Sesudah kewafatan Rasulullah, para sahabat lah, sahabat-sahabat besar. Kita biarkan dulu, kita tengok dalam Quran. Dalam Quran pun Allah contohkan, tuan-tuan. Allah contohkan ahli zikir ini sangat hebat. Ahli zikir dalam Quran disebut oleh Allah dengan gelaran ulul albab. Gelaran itu pun dah menggambarkan kehebatan ahli zikir, ulul albab. Ulul albab ni, kalau tuan-tuan tengok dalam Quran terjemahan dalam bahasa Malaysia, dimanakan secara harfiah, secara literal, yang mempunyai hati yang luas, ya. Tapi makna yang sebenar, albab itu berasal daripada lubbun. Lubbun itu merupakan tingkat hati yang tertinggi.
tingkat yang keenam. Di atasnya ada satu lagi, iaitu sirrun. Hati kita ni tuan-tuan ada 7 lapis. Ya. Dimulai dengan akal. Akal tu dianggap sebahagian daripada aspek rohani kita. Aklun, lepas aklun ialah sodrun. Kita temui dalam Quran, alam nasrah laka sodrok. Aklun, yang kedua lebih tinggi daripada akal, sodrun. Lebih tinggi lagi daripada sodrun, aklun, akal. Lebih tinggi lagi daripada aklun, akal, ialah fuadun. Lebih tinggi daripada fuad ialah saghafun. Ada disebut sekali dalam surah Yusuf. Di atas saghafun ialah lubbun, yang keenam. Akhir sekali yang ketujuh sirrun. Ini ada disebut dalam sebuah hadis kursi. Banaitu fi jawfi bani Adam qasran, fi qasri sadran, wa fi sadri qalban, wa fi qalbi fuadan, wa fil fuadi saghafan, wa fi saghafi lubban, wa fil lubbi sirran, wa fi sirri ana. Yang ujung ni selalu mengelirukan orang ramai. Bagi yang tak faham, yang akhir itu wa fi sirri ana, dan di dalam sir itulah aku. Inilah orang-orang yang jahil, ya. Allah itu dalam sir. Siapa yang mengiktikadkan Allah itu dalam sir, itu syirik. Maksud wa fi sirri ana itu, maksudnya apa dia? Kalau kita mampu menggunakan sir kita, barulah kita kenal Allah sebenar. Itu maksudnya. Jadi dalam usaha kita mengenal Allah, kalau dengan akal, itu memang jauh. Itu dikatakan mengenal Allah di peringkat syariat. Ada akal, ada ilmu, tauhid. Dia boleh meningkat sehingga ke tingkat sir. Bila kita dapat mengenal Allah dengan sir kita, itulah baru kita sampai dikatakan apa? Mengenal hakikat Allah. Jadi tuan-tuan, ulul albab itu tentulah satu kumpulan umat Nabi Muhammad yang hebat, sebab mereka sudah mampu menggunakan hati mereka tingkat yang keenam. Dan bila mereka mampu menggunakan lub, mereka dinamakan ulul albab. Dengan sendirinya mereka akan mampu menggunakan sir. Jadi ulul albab ni memang orang-orang, ya, yang beriman daripada kalangan umat Nabi Muhammad yang benar-benar dapat mengenal hakikat Allah, hampir kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka ini disebut dalam Quran begitu hebat. Ya. Jadi munasabahlah kalau kita ni ada masalah, untuk mendapat penyelesaian yang sebaik-baiknya, kita tanya kepada ulul albab. Dalam surah Az-Zumar, mereka ni disebut, wa basyiril ibad. Ulul albab ni diakui oleh Allah sebagai hamba-Nya. Kalau kita, ya, umat Nabi Muhammad ni diakui oleh Allah sebagai hamba-Nya, memang hebat. Nabi Muhammad diakui oleh Allah sebagai hamba-Nya. Dalam ayat pertama surah Isra, Subhanalladzi asra bi'abdihi.
Maha suci Allah yang mengisrakan hamba-Nya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam ayat 23 surah Az-Zumar, wa basyiril ibad. Ibad ini bilangan banyak daripada abdun. Abdun, abdani, ibadun. Para hambaku. Ya Muhammad, engkau sampaikanlah berita yang benar daripadaku kepada para hambaku, bahawa aku akan masukkan mereka ke dalam jannatul adnin. Alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Para hambaku itu ialah mereka yang bila mendengar pengajaranku, mereka lakukan dengan amalan yang ahsan, amalan yang terbaik. Ini kehebatan ni, ulul albab. Amalan mereka sampai ke tingkat ahsan. Ke peringkat apa? Ke tahap amalan yang terbaik. Ulaikal ladzina hadamullah. Ulul albab ni sentiasa dapat hidayah Allah. Wa ulaika hum ulul albab. Mereka dah ulul albab. Ini betul ya? Ulul albab di dalam Quran ialah Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azabannar. Ulul albab itu ialah mereka yang sentiasa berzikrullah dalam apa juga hal keadaan hidup mereka. Berdiri ke duduk, berbaring, berjaga maupun tidur, siang maupun malam, sepanjang masa. Ini hebatnya. Jadi ulul albab ni memang ahli zikir. Ini kan bermaksud Allah perintah kita supaya kita tiru amalan zikir dan tafakur yang diamalkan oleh golongan ulul albab. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, berbagai amal ibadat diterangkan dalam kitab-kitab fiqh kita pelajari. Berbagai ilmu tauhid kita juga pelajari daripada ulama tauhid. Tapi amalan zikir dan tafakur ini, tuan-tuan, yang mengijtihadkan ialah ulama tasawuf. Tapi sayangnya kita tidak pernah belajar ilmu dan amalan zikir daripada mereka. Kita baca kitab, kita dengar macam ini, tapi kita tak belajar. Inilah satu kelemahan kita. Kan saya dah selalu cakap ya, prinsip agama Islam 3, Islam rukunnya 5. Inilah dalam bentuk ilmu fiqh. Ulamanya faqih, fuqaha. Asas Islam yang kedua iman. Dari bentuk ilmu tauhid. Ulamanya ahlu tauhid, mutakallimin. Kitab-kitab tauhid kita pelajari. Ini alhamdulillah. Dua aspek ni kita okey. Tapi bila sampai kepada asas agama Islam yang ketiga, ihsan, iaitu ini ilmu tasawuf. Di sinilah kita sangat lemah. Kepahaman kita sangat lemah. Padahal kita tahu tasawuf, ilmu tasawuf, ulamanya sufiyah kalau ramai. Tapi kita tak pernah
mempelajari amalan dalam tasawuf itu daripada ulama tasawuf. Seperti berbagai amalan dalam fiqh. Ini sudah berlaku, tuan-tuan, sejak zaman awal. Sesudah Rasulullah meninggal, sahabat pun sudah, zaman sahabat sudah berlalu. Kita temui keluhan Imam Malik. Imam Malik ini kan meninggal dunia tahun 179. Di akhir abad kedua Hijrah. Pada masa itu pun orang ramai sudah tidak peduli tasawuf ni. Sehingga Imam Malik menyebutkan dengan kata-katanya yang hebat. Man tafaqqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaqa. Siapa yang belajar berilmu dan beramal dengan fiqh saja, tidak belajar tasawuf, tanpa tasawuf, dia telah berdosa besar, dia telah fasik. Makna fasik ni berdosa besar. Wa man tasawwafa wa lam yatafaqqah. Siapa hanya belajar tasawuf saja tanpa fiqh, faqad tazandaqa, dia jadi zindik, terkeluar Islam. Wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Siapa menggabungkan fiqh dengan tasawuf, maka dia sampailah kepada hakikat yang sebenar. Jadi Imam Malik meninggal dunia 179 Hijrah. Maknanya perkara ni sudah berlaku Tentunya zaman sekarang ni, zaman kita ni tentu lebih teruk lagi. Saya selalu dah cerita, tuan-tuan, zaman awal Islam dia terbalik. Terbalik macam mana? Amalan zikir dan tafakur itulah yang diajarkan oleh Rasulullah, diamalkan oleh para sahabat zaman Mekah, zaman Madinah. Di Mekah saja tak kurang selama 12 tahun. Rasulullah ajak para sahabat di Mekah berzikir tafakur. Sesudah mereka zikir tafakur, hati mereka sudah dihidupkan oleh Allah dengan zikrullah, baru diwajibkan solat pada malam Isra' Mi'raj. Kira-kira 12 tahun. Cuba kita bayangkan, siang malam berzikir di bawah pimpinan Rasulullah. Yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhah. Ini ayatnya. Mereka itu sentiasa menyebut, mengingat nama Tuhan mereka Allah sepanjang siang dan malam. Yang mereka mahu hanyalah Allah dan keredaannya. Ini ayat Quran. Begitu juga sesudah berpindah ke Madinah. Sebab itu para sahabat Nabi ini di dalam Quran, ayat yang ke-100 surah Taubah, Allah abadikannya bahawa mereka memang sentiasa zikir dan tafakur. Ayat 100 surah Taubah. Kalau tuan-tuan tandakan eloklah, kan senang. Ayat 100 surah Taubah. Bismillahirrahmanirrahim. As-sabiqunal awwalun minal muhajirin wal ansar walladzina ittaba'uhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu anhu. Ayat ini Allah terangkan dua
dua golongan umat Nabi Muhammad. Pertama, golongan para sahabat Muhajirin dan Ansar. Angkatan sahabat Muhajirin, yaitu sahabat yang berpindah daripada Mekah ke Madinah, dan Ansar, sahabat-sahabat yang terdiri daripada orang Madinah. Apa yang Allah sifatkan? As-sabiqun al-awwalun. Apa makna as-sabiqun al-awwalun? As-sabiqun itu telah diterangkan oleh Rasulullah, maknanya mereka yang membanyakkan zikir, lelaki maupun perempuan. Itu digelarkan as-sabiqun. Bila mereka melakukan banyak zikir dan tafakur, maka mereka juga banyak beramal ibadat. Ini as-sabiqun. Al-awwalun, dari segi bahasa yang awal. Tapi makna al-awwal ni, maksud al-awwalun ini tuan-tuan, ialah mereka, sahabat-sahabat yang sentiasa zikir dan tafakur ni tuan-tuan, digelarkan as-sabiqun. Mereka berzikir ni sehingga sampai berjaya mencapai tujuan zikir. Apa dia? Tujuan zikir ialah meningkatkan iman ke tingkat yakin, ilmu ke tingkat makrifah. Bila ilmu meningkat ke tingkat makrifah, maka makrifatullah itu meningkatkan iman ke tingkat yakin. Ya. Di dalam Quran tuan-tuan, Allah gunakan istilah al-awwalun ni. Dan kita boleh faham al-awwalun ini daripada pengakuan Nabi Musa. Ya. Dalam ayat 143 surah Al-A'raf, ujung ayat itu. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minina. Akhir ayat ni. Nabi Allah Musa berkata, subhanaka, suci engkau ya Allah, tubtu ilaika, aku serah diri zahir dan batinku sepenuhnya untuk menjadi hamba-Mu ya Allah. Wa ana awwalul mu'minin, dari segi makna bahasa, dan aku adalah awal orang mukmin. Tapi maksudnya bukanlah bermaksud Nabi Musa mengaku dia orang mukmin yang pertama, bukan. Wa ana awal mukminin, ini maksudnya Nabi Musa merasa, ya Allah, inilah titik yang sebenar, permulaan aku mukmin sampai kepada hakikat iman sebenar. Kan ada Sayyidina Ali mengucapkan awwaluddin ma'rifatullah. Ini saya dah terangkan dalam satu kuliah dulu. Sayyidina Ali kata-kata Sayyidina Ali ini terkenal. Awwaluddin ma'rifatullah. Awal agama itu ialah apabila seseorang itu ada ma'rifatullah. Bukan ilmu. Ilmu lain, ma'rifah lain. Ilmu pada akal, ma'rifah ni dalam hati. Dua-duanya ilmu. Cuma ilmu dalam hati ini diistilahkan ma'rifah. Pada akal itu ilmu biasa.
Ini sesuai dengan sabda Rasulullah, al-ilmu ilmani. Ilmu itu ada dua. Ilmun sabitun fil qalbi wa ilmun fil lisan. Ya. Ini tuan-tuan, ya. Sayyidina Ali pun berkata, awaludin haqqan ma'rifatullah. Tapi biasa dalam kitab tertinggal kalimah haqqan tu. Awaludin ma'rifatullah. Kalau kita tengok dekat TikTok, dekat Facebook, ya, ulama di Indonesia pun selalu bercakap awaludin ma'rifatullah, ya. Kalau tak kenal Allah, solat tak guna. Ini kata-kata ini macam betul, tapi tak betul, tuan-tuan, ya. Kerana awaludin haqqan ma'rifatullah. Jadi jangan salah faham. Sebab ada setengah kitab tu kata-kata Sayyidina Ali tak lengkap. Cuma awaludin ma'rifatullah. Padahal satu kalimah itu sangat penting. Jadi Nabi Musa tadi mengatakan, wa ana awalul mu'minin. Ya Allah, aku rasa inilah aku baru sampai kepada hakikat iman yang sebenar. Wa ana awalul mu'minin. Dulu tuan-tuan, ya, masa saya sekolah, apa maknanya wa ana awalul mu'minin? Yang ada pada saya, adakah Nabi Musa ni manusia yang mula-mula mukmin? Kita tanya ustaz pun tak berapa boleh jawab. Ya. Diterangkan dari segi makna bahasa. Rupa-rupanya kata-kata Nabi Musa ni, wa ana awalul mu'minina haqqan. Itu maksudnya. Bukan sebelum itu Nabi Musa tidak beriman, sudah. Oleh kerana Nabi Musa diperlihatkan, diberi, ya, ilmu terus ke dalam hati, yaitu rahsia-rahsia Allah di alam malakut, maka Nabi Musa difanakkan oleh Allah. Sesudah Nabi Musa sedar dari fanaknya itulah, falamma afaqa, maka sesudah Nabi Musa sedar daripada fanaknya, qala, dia segera berkata, subhanaka, maha suci engkau ya Allah, tubtu ilaika, aku serah bulat-bulat zahir batin aku untuk menjadi hamba-Mu ya Allah. Wa ana awalul mu'minin haqqan. Kalau kita tambah hujung tu haqqan, tapi tak boleh ayat Quran wa ana awal mu'minin, wa ana al mu'minin lah. Tapi untuk kepahaman kita, itulah wa ana awalul mu'minina haqqan, itu kepahamannya. Jadi tidak salah, ya. Jadi berdasarkan apa yang saya sebutkan tadi, tuan-tuan, memanglah apa ulul albab itu ahli zikir, dan mereka begitu hebat. Karena itulah, kalau kita ada masalah, untuk dapat penyelesaian sebaik-baiknya kita tanyalah ahli zikir, seperti yang apa ni Allah sebut, fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ayat 122 surah Al-An'am juga boleh kita jadikan alasan, dalil yang boleh menguatkan lagi kenapa kalau kita ada masalah nak dapat jawapan yang baik, mesti kita tanyakan ahli zikir. Ayat 122 surah Al-An'am. Bismillahirrahmanirrahim. Awaman kana mayyitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas kaman masaluhu fil dhulumat laisa bi kharijin minha. Ayat ini, tuan-tuan, Allah menjelaskan kelebihan, keistimewaan ahli zikir. Ahli zikir ini, tuan-tuan,
hati mereka dihidupkan oleh Allah. Hati mereka dihidupkan oleh Allah. Kita dengar bang sebentar, nanti kita sambung sekejap ya. Tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati, kita sambung sebentar untuk menyempurnakan ya, apa kuliah kita pada malam ni. Jadi ayat 122 surah Al-An'am ini, Allah menceritakan dua golongan manusia. Satu golongan, kalau tak mau golongan, dua jenis manusia. Manusia yang pertama, hatinya dihidupkan oleh Allah, diberi cahaya. Ya, hati yang dihidupkan, diberi cahaya oleh Allah ni, hati ini mampu digunakan untuk menimba berbagai ilmu sesuai dengan hati yang hidup. Lalu orang tersebut memainkan peranan penting menyebarkan ilmunya yang hebat itu di kalangan masyarakat manusia. Yamsi bihi finnas. Dengan hati yang hidup dan bercahaya itu, orang tersebut akan menyebarkan ilmunya kepada masyarakat manusia. Kaman masaluhu fi dhulumat laisa bi kharijin minha. Adakah orang seperti ini sama orang lain yang hatinya tetap mati, tidak diberi cahaya oleh Allah, berada dalam kegelapan yang tak boleh keluar? Jawapannya tentulah tak sama. Jadi ayat 122 ini memang jelas ya. Kelebihan orang yang berzikir, Allah hidupkan hati, beri cahaya. Dan ini sudah saya terangkan ya. Mengikut Ibn Athaillah ada 3 jenis cahaya zikir ni. Dimulai nur intibah, hati hidup dan bercahaya. Cahaya itu ditingkatkan oleh Allah kalau terus berzikir, iaitu nur khudur, berakhir dengan nur wisal. Nur wisal, siapa dapat nur wisal? Inilah golongan ulul albab. Tuan-tuan dan puan sekalian, kita sebenarnya diberi 2 bakat untuk menimba ilmu. Pertama akal, kedua hati. Tapi kebanyakan manusia hanya tahu untuk dapat ilmu itu akal saja. Kecerdikan itu akal saja. Sebenarnya kecerdikan hati itu jauh lebih canggih. Ya. Terutamanya hati yang hidup. Cuma itulah, hati ini ada yang mati. Kalau akal ada yang bodoh, ada yang cerdik. Hati ada yang mati. Bismillahirrahmanirrahim. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fis sudur. Orang-orang kafir itu bukan buta mata kepala, tapi buta mata hati. Buta mata hati, hati itu mati ya. Kan saya dah cakap selalu ya, untuk menghidupkan hati itu zikir. Dalam Quran ada, dalam hadis ada, kata-kata ulama ada. Jadi hati yang hidup bercahaya, hati itu jauh lebih canggih berbanding dengan akal. Kerana akal keupayaannya terbatas. Hanya sampai ke tingkat perkara-perkara yang boleh masuk akal saja. Bila melepasi garis ini, perkara-perkara yang tak boleh masuk akal, akal tak boleh nak terima. Ketika itulah hati mainkan peranan. Ketika itu hati memainkan peranan. Jadi bila hati hidup bercahaya, baru dapat digunakan. Kenapa tuan-tuan para sahabat Nabi, orang-orang Islam di zaman awal, tak ada kitab, hadis itu dihafal ratus ribu ya. Hati mereka macam komputer,
Katalah Imam Bukhari, Imam Muslim. Macam mana Bukan ada buku rujukan. Dia belajar hadis begitu. Perawi beribu-ribu hadis Macam mana tuan-tuan fikir Itu semua kerana tadilah hati yang hidup bercahaya. Kan kita dah baca sejarah ulama umur 9 tahun dah hafal Quran. Kita sampai mati pun satu surah pun kadang tak hafal. Jadi itulah hati. Hati itu cerdik. Jadi betul lah ahli zikir hatinya dihidupkan oleh Allah, maka kecerdikannya itu tambah. Kalau kita ingatkan salah satu sifat Nabi dan Rasul apa dia? Fatona. Kecerdikan Nabi dan Rasul itu bukan hanya pada akal, tapi dalam juga kecerdikan mereka pada hati. Saya di kampung dulu orang tua datuk-datuk tu, dia tengok budak-budak yang pandai. Yang saya dengar apa? Anak awak ni terang hati. Saya tak pernah dengar anak ni terang akal ada, tapi terang hati. Kerana hati yang hidup bercahaya, tuan-tuan, dia nampak. Akal tak nampak, tapi hati boleh nampak. Jadi munasabahlah kalau kita ada masalah nak selesai yang terbaik, dapat penyelesaian terbaik, tanyalah ahli zikir. Cuma kita tak tahu siapa ahli zikir. Itu saja. Jadi saya fikir takat inilah untuk malam ini. Tujuan apa ni? Allah Subhanahu Wa Taala supaya kita bertanya kepada ahli zikir tadi, ya antara lain ialah supaya kita sendiri berzikir banyak-banyak. Bila kita zikir banyak-banyak, kita jadi ahli zikir, insya-Allah banyak masalah tak payah tanya. Karena ahli zikir ni, tuan-tuan, mudah dapat ilham. Satu lagi, mudah dapat hidayat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yahdi ilaihi man anab. Allah sentiasa mencurahkan hidayat kepada orang mukmin yang melakukan inabah kepadanya. Diterangkan secara detail oleh Allah pada ayat kemudiannya. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bizikrillah. Man anaba ila Allah ini, tuan-tuan, ada 3 ciri. Beriman, beramal soleh, hati mutmainnah dengan zikrullah. Iman ada, amal soleh rata-rata ada. 2 ni ada. Tapi wa tatma'innu qulubuhum bizikrillah, ini rata-rata kita tak ada. 1 je. Jadi ahli zikir ini, tuan-tuan, imannya meningkat kepada yakin, amalannya meningkat kepada aksanu amala, dan hatinya mutmainnah. Memang patutlah kalau kita ada masalah, tanya kepada ni ahli zikir macam ni. Kenapa? Mereka ini sentiasa dapat hidayat daripada Allah. Bila kita tanya, insya-Allah kita dapat jawapan yang berpunca daripada hidayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi setakat ini saja. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
اللهم اغفر لنا وارحمنا اللهم اغفر لنا وارحمنا اللهم اغفر لنا وارحمنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولذوي الحقوق الواجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك التوبة والإنابة والاستقامة على شريعة البيضاء. الله اجعلنا مستقيما ولا تجعلنا سقيما الحق. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.